bila bertalu rentak di kalbu, hasrat yang tersirat semakin kuburu bila bergema. Pada hari ini kita telah menyaksikan pelaksanaan dan juga pelancaran BN Pilihan Orang Muda peringkat wilayah persekutuan yang merupakan destinasi yang kedua program yang sama selepas Negeri Perak. Dan apabila kita melihat kepada senario keadaan politik yang melibatkan kawasan bandar seperti wilayah persekutuan, saya sebenarnya mewakili Pergerakan Puteri bersama-sama dengan Saudara Khairi amat teruja melihat sokongan yang telah diberikan oleh kumpulan anak muda yang datang daripada seluruh pelosok wilayah persekutuan ini dengan datang membawa satu tekad memberikan sokongan yang padu kepada kepimpinan Kerajaan Barisan Nasional pada ketika ini. Kita merasa yakin dan percaya dengan semangat yang ditunjukkan pada hari ini boleh mencetuskan satu fenomena yang berbeza daripada apa yang kita alami pada tahun 2008. Harapan kita supaya semangat ini akan kekal sehinggalah ke pilihan raya yang apabila berlaku pilihan raya nanti, supaya kita dapat melihat kesinambungan kepimpinan Kerajaan Barisan Nasional yang ditunjangi oleh golongan muda seperti yang kita saksikan pada hari ini. Lana diku berganda gemuruh jiwa. Sebenarnya Puteri diberikan tanggungjawab teras untuk mengendalikan sistem IT. Tapi pada masa yang sama kita juga bertanggungjawab di atas tugas-tugas pilihan raya yang diamanahkan oleh pucuk pimpinan kepada kita. Sudah tentu harapan saya sebagai ketua Gerakan Puteri untuk melihat Gerakan Puteri terus menjadi satu kuasa yang mewakili generasi muda, suara wanita muda yang bukan saja didengar tapi mampu untuk melakarkan sejarahnya tersendiri dengan memberikan komitmen yang jitu kepada usaha kita untuk mempertahankan kerajaan dan seterusnya merampas kembali kursi-kursi yang kita telah kecundang. Puteri Wilayah Persekutuan jelas telah membuktikan bahawa bukan saja mereka ini terdiri daripada anak muda yang mempunyai semangat yang tinggi, tetapi juga mereka bersedia untuk bekerja bersungguh-sungguh memastikan kemenangan berpihak kepada kerajaan bangsa. Muda yang terdiri daripada pemuda dan puteri wilayah persekutuan adalah supaya mereka membulatkan tekad bekerja bersungguh-sungguh menjadikan iltizam untuk mempertahankan Putrajaya itu sebagai satu iltizam yang berterusan. Apa yang kita minta juga bagi kawasan-kawasan yang kita telah kalah kepada pembangkang pada 2008 dapat dikembalikan kepada Barisan Nasional. Saya lihat senario yang berlaku pada hari ini, sekiranya kita dapat meneruskan momentum itu, insyaAllah kita pasti akan dapat memenangi kawasan yang kita telah kalah semasa pilihan raya yang lepas. Dan apa yang pasti, masa depan dan juga maruah kita terletak di bahu generasi muda kita. Jadi kita minta mereka supaya bersungguh-sungguh untuk memastikan mereka menjadi pencetus kepada usaha kita mempertahankan Kerajaan Barisan Nasional.